mengucapkan selamat pagi baru sungguh berbahagia dunia Jakarta hidup dengan rukun dan damai. Semoga mendapat zuriat yang soleh dan soleha. Amin ya rabbal alamin. Selamat pengantin baru kepada Faradila Nur dan Fadli. Semoga kekal ke anak cucu bahagia seadanya. Selamat pengantin baru. Baru Mak Su, Mak Su, selamat datang ke keluarga Mat Zarif. Peace. Semoga kekal kat anak cucu. Selamat pengantin baru Mak Su. Ini khas daripada Danish, okey. Semoga hope kekal selamanya sama Abang Fazli. Abang Fazli jaga Mak Su elok-elok. Okey. Bye. Okay.